mandi. Mandi dulu. Bismillah. Mana? Eh. Mana? Tu. Lek dulu, bro. Lek dulu, bro. Lek dulu, bro. Lek dulu, bro. Lek bro. Bila.
Iya. Okey okey okey. Okey lah. Takut sangat nak mandi. Suami. Ya, dah habis dah. Ya, budak takut mandi. Eh. Kau nak lap tak nak? Woi, bro. Relax dulu, bro. Bro. Yo, bro. Keringkan diri sendiri. Dah lari dah. Woi, woi. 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 Bro. Woi. Weh. Gijemu.